berlangsung minggu keempat program disukai ramai, yaitu rancangan nyanyian Gegar Vaganza. Sekarang sudah masuk musim ketujuh dah. Juri tetapnya masih sama, yaitu the one and only Maestro Musik Dato' Ramli MS. Untuk season baru ini, juri tetap seorang lagi ialah Dato' Khadijah Ibrahim dan akan ada seorang juri jemputan pada setiap minggu. Pada minggu ini, juri jemputan istimewa sedikit yaitu Jennifer Thompson atau lebih mesra disapa dengan nama Kak Jen. Jennifer Thompson merupakan orang kuat di belakang tabir, seorang yang gak lama dalam bidang industri seni ini. Bukan calang-calang orangnya, Kak Jen ini merupakan produser untuk rancangan Anugerah Bintang Populer selama 9 tahun dan Anugerah Industri Musik Malaysia selama 15 tahun. Jennifer Thompson juga bekas General Manager untuk Persatuan Akademi Industri Musik Malaysia. Hebat betul. Baik, ladies and gentlemen, tonight... Why you suddenly change to English language? Because the jury invitation... Jemputan. The jury jemputan is from Norway. Oh, really? Okay, no lah. The one and only, the amazing. She used to run all these big music events. Wow. FFM. Wow. AIM. So, and there's another A. What A? Used to be. Hey, Ramli. We have the lovely Jennifer Thompson. Tanya lah saya, siapa mana A yang paling susah nak handle? Saya dah tahu mana. Okay, kita tanya. Hey, Ramli. Dah roll eyeball. Patutlah malam ni pakai face mask. Ya, kalau boleh dia nak face mask tu tutup masing-masing. Ya. Baik. Thank you for coming to the show. Yeah, for the first time, Jennifer bersama kita. Ya, Tok? Eh, cakap Melayu lah. Dia cakap Melayu lagi elok pada kau. Saya cakap Melayu ni. Oxford ni. Tak perasa. Kau betul Melayu lah cakap umum. Sometimes for rating, we have to do like this. This is for rating. Good for show. Good TV. Good TV.